memang sangat-sangat lembut. So sekarang ni kita nak check body roll dia dulu. Jom. Korang nampak tak tu? So betul lah, memang membuai teruk body roll dia. Okey, tak apa, kejap lagi kita nak buka absorber dia. Kita nak check compression air rebound dia. Korang kena nantikan. Hi guys, kereta BMW Z4 kita dah membawa keluar absorber dia ke 4 batang. Sekarang kita nak check compression air rebound dia. Jom. Nampak? Lembutnya. Ya Allah. Compression air rebound dia tak ada langsung. Nampak? Sebelah tangan je abang ni tekan. So macam mana korang dah tengok kan tadi? Memang tak boleh nak guna lagi dah. Tak apa, kejap lagi kita nak setting 40% stiffer untuk absorber dia. Lepas tu kita nak tengok result dia macam mana. Kalau korang nak tahu, korang kena nanti. Hey guys, BMW Z4 kita dah pun siap setting 40% stiffer. Sekarang kita nak tengok compression air rebound dia. Tengok rebound dia. Korang nampak tak? Tak tahu tak kenapa lambat? Inilah keadaan lepas kita dah rebound piston. Ini bahagian belakang pula. Nampak tak dia dah Cheras kat situ? So macam mana korang dah nampak kan tadi compression air rebound dia baik tak baik? Tak apa, kejap lagi kita nak pasang balik semua. Lepas tu kita nak check body roll dia macam mana pula nanti. Korang kena nantikan. Hi guys, kereta BMW Z4 kita dah pun siap. Sekarang kita nak check body roll dia. Jom. Macam mana? Korang nampak tak? Dah tak membuai, dah tak aggressive macam mula-mula tadi. Inilah yang kita buat. Kita rebuild balik 40% stiffer untuk absorber korang tu. Jadi untuk korang yang ada kereta macam ni atau pelbagai kereta Continental yang ada masalah absorber, korang boleh booking slot dekat Facebook page Reiber Auto. Ingat absorber, ingat Reiber Auto.